So today saya nak tunjuk cara membuat puding sagu gula Melaka yang sangat mudah. Okey, bahan-bahan yang kita perlukan untuk sagu, obviously just sagu, just the plain sagu. Yang ini saya gunakan sebanyak 300 gram. Okey, so yang ini kita basuh sekali lalu dengan air. Lepas tu kita toskan. Lepas tu immediately kita boleh jerang air sampai dia dah mendidih, nanti baru kita masukkan kita punya sagu. At the same time, nak jimat masa, kita panas air lagi satu, lebih kurang 2 cawan air untuk kita masak dia punya gula Melaka lah. Ini dah hampir nak mendidih, bubble dah start naik. So sekarang saya akan masukkan sagu ke dalam. Yang ini air dia saya gunakan lebih kurang setengah periuk. So you don't have to measure exactly. What we need to do, kita perlu kacau je sehingga dia punya sagu ni yang putih-putih tu more or less hilang lah. Okay, dia takkan hilang kesemuanya, but at least you nampak more or less lebih kurang 3 quarter of the white tu gone. Kurang ya. So bila dia dah kurang dia punya mata-mata yang biji-biji yang putih tu, ataupun yang mata-mata yang putih tu, bila dah kurang kita boleh tutup api. Bila kita masak sagu ni, kita tak perlu risau kalau air kita terlebih sedikit, sebabnya nanti kita akan kacau sagu ni di bawah air yang lalu lah, di bawah air pahit dan sejuk lah. So kanji-kanji yang berlebihan tu nanti bila kita tapis tu dia akan keluar. So not to worry, because maybe ada some recipe yang daripada kita masak ni terus masuk dalam acuan. Yang saya punya ni kita tak masuk dalam acuan terus, tapi kita akan tapis, buangkan kanji yang berlebihan dahulu, baru kita masuk dalam adunan. Okay, so now kita nampak at least dah 50% dah sagu ni dah clear, tinggal sikit saja lagi. Okay, as I mentioned, yang you know it won't entirely gone lah, yang putih tu dia akan ada. So probably dalam 1-2 minutes lagi saya akan tutup api dan kita akan basuh sagu ni di bawah air yang mengalir lah. Okay, so I think yeah, if you look closely, nampak dia dah more than 50% dah sagu dia dah masak. So sekarang probably I just tutup api. Okay, saya akan biarkan dia sejuk sekejap saja. Lepas tu saya akan lalukan dia di bawah air yang mengalir. Okay, I'll show you later. Okay, sekarang saya letak penapis di bawah dan saya terus bukakan air. Dan saya akan tuangkan adunan ni yang kita dah masak tadi ke dalam. Okay, akan jadi penuh. Okay, what I will do now, saya akan kacau dia. Okay, kacau untuk buangkan sagu dia yang berlebihan lah. Okay, so sudah banyak air. So saya akan sekarang saya akan buangkan, kurangkan air yang tak perlu tu lah. What I can also do, boleh transfer ni ke dalam bekas periuk kita tadi lah. Okay, so saya akan transfer je ni ke dalam dulu. Saya akan biarkan dia, saya akan biarkan dia air-air yang tak perlu tu turun ke bawah, and lepas tu saya boleh masukkan ke dalam bekas acuan lah. Okay, sekarang kalau saya tapis pun macam ada sikit-sikit saja lagi kanji yang turun. So sekarang letakkan sagu ni ke dalam bekas. Yang ini terpulang pada kita lah, setengah orang nak letak dalam bekas macam bekas apa ni, bekas macam sundae cup tu pun boleh, nak bekas kecil-kecil pun boleh. Saya nak letak je dalam bekas besar ni. Okay, make sure kita tak tinggalkan ni lah, jangan membazir. Tuangkan semua ke dalam bekas kita.
Okay. And what I will do, saya akan rata-ratakan sajalah. Dah rata-ratakan macam ni. Saya akan masukkan ke dalam fridge. Okay. So put in fridge probably about 30 minutes. Okay, sekarang ni kita punya air yang untuk gula melaka pun dah mula nak mendidih. Jadi kita boleh masukkan gula melaka tu lah. Okay, sekarang kita boleh masukkan 2 ketul gula melaka ke dalam. Dan biar dia larut perlahan lah. Api buka secara perlahan pun tak apa. Okay, bila semuanya dah larut, dah sejuk, nanti baru kita tapis sebelum kita hidangkan lah. And santan, parti santan saya guna lebih kurang dalam 500 ml. So that one saya letak dalam fridge dulu. Kita nak makan nanti baru kita letakkan sedikit garam ke dalam parti santan dan letak sagu and gula melaka. So now gula melaka tu dah cair ke semuanya. Saya cuma nak memekatkan saja gula melaka ni sedikit. Okay. Bila dia dah pekat sedikit nanti saya akan tutup api lah. Actually terpulang kepada kita lah. Ini saya nampak dia macam agak cair. So saya akan pekat biar dia masak lama sedikit supaya dia lebih pekat. And then kita akan tutup api lah. Tutup api dan kita boleh tapis. Okay. Kita dah didihkan dia tadi dalam lingkungan 5 minit. Jadi sekarang ni saya nak tutup api dan sejukkan terlebih dahulu. Okay, so now semua dah ready. Apa yang saya nak buat, saya nak scoop je sagu ni ke dalam bekas yang kita nak hidangkan. Okay. So let's say I just want to eat macam 3 scoop. I just put 3 scoop here. Dan saya akan tambahkan gula melaka mengikut kesukaan saya lah. Kalau saya suka manis, saya bubuh lebih sikit. Dan juga santan. Santan pun saya akan bubuh mengikut kesukaan saya lah. So in this case, I will put a bit. I won't put too much. Okay, dan dah boleh makan. Gaul saja dan dah boleh makan. Okay, bon appetit. Kalau rasa tu macam kurang sikit, then kita boleh tambah lah. Sama ada nak tambahkan, nak lebihkan santan ataupun nak lebihkan gula. Okay, so selamat menjamu selera.